buat video kak. Saya buat video. Apalah kakak ni, kau nak tengok video ni untuk anak-anak apa? Siapa kat dalam tim dalam bezan tu? Dalam timur, dalam timur. Ada? Kau tengok ada. Tapi lagi kot lah. Sebab untuk anak. Buka-buka yang kak. Buka yang. Saya nak tanya, saya nak ambil gambar kau. Tu dia. Alhamdulillah jumpa balik. Oh dia ha, tak 70,000 je noh aku. Rezeki, rezeki dah balik. Ah tu dia. Oh banyak. Patut pun banyak. So nasib ada rezeki balik anu sini. Kalau tepas sana payahlah. Ada semua cukup. Oh, terima kasih semua. Jaga lagi pergi buang lain pula lagi. Tersilap. So nasib ada rezeki balik anu sini. Kalau tepas sana payahlah. Ada semua cukup. Oh, terima kasih semua. Jaga lagi pergi buang lain pula lagi. Macam nak beli ni kan, buang apa? Macam nak beli buang. Tersilap.